packages ada 67 test for the price of RM67 sempena tahun. Hai Amma. Doktor tengah buat apa ni? Amma, I tengah bagi tahu diorang that kita ada special Merdeka untuk medical check-up. Apa yang special tu? Okay, special dia, kita test 67 test, harga dia RM67 je. Ya. Sempena tahun Merdeka 67 tahun. Murah sangat ni, Doktor. Betul. Kalau tak, sebelum ni, full medical check-up darah dengan kencing, harga dia RM200 tau. Kejap. 67 test untuk RM67, test apa je yang kita boleh buat? Okay, Amma nak tahu tak, yang test ni kita akan check full body check-up, tahu you punya berat badan, darah tinggi, tekanan pump jantung and also review dengan medical officer. Selain itu, kita akan check you punya darah dengan urine juga. So Amma nak tahu tak, kalau kita check darah, kita boleh tahu apa je, kan? Mesti nak tahu. So dalam check darah, kita boleh tahu sel darah merah cukup ke tak, you punya buah pinggang, hati, you punya jantung, liver dengan kolesterol okey ke tak. Jadi mesti kalau orang buat test ni, orang akan tahulah kalau dia ada masalah buah pinggang, kesihatan. Betul. Okay. Kolesterol. Sebab Amma, kalau tekanan darah tinggi, kolesterol tinggi, gula pun tinggi, nanti you berisiko tau dapat stroke ataupun masalah jantung. Lagipun sekarang ni kita takut juga kan, kalau tiba-tiba dapat tahu buah pinggang rosak dah. Bila dah rosak tak boleh nak betulkan, kena cuci darah pula. Doktor, promotion ni sampai bila dah? Mama nak tahu, promotion ni sampai end of September because it's Merdeka special. Kalau tak, harga dia biasa berapa? Harga dia biasa memang RM200. Cuma sempena kan tahun ni Merdeka kita kan 67 tahun. So kita bagilah special promo sikit. 67 test harga RM67 je. Okay, kalau nak book macam mana? Okay, kalau Amma nak book, boleh je call ni. Make appointment. Can call this number or you can scan this QR code yang ni. Untuk further information. So come lah, get your medical check-up. Doktor jap. Review bila? Sorry. I lupa nak bagi tahu. Lepas kita datang buat test ni kan, nanti doktor medical officer akan explain to you how is your body profile. Okay ke tak and everything. Result pun only in one day. Wow. So, perlu datang satu hari je. Apa lagi korang? Jom lah check.